Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Imam Al-Allama Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Semoga Allah Taala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Nikmat Allah itu wajib disyukuri. Wahai kaumku Bersyukurlah terhadap nikmat-nikmat Allah Azza wa Jalla. Yakinlah bahawa semua nikmat-nikmat itu datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Ta'ala berfirman: "Wa ma bikum min ni'mati fa min Allah." Apa yang anda, apa yang ada dari pelbagai nikmat pada diri kamu, maka semuanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Surah An-Nahl ayat 53. Di mana syukur kamu? Padahal kamu, padahal setiap masa engkau mengecap nikmat-nikmatnya. Wahai orang yang menganggap nikmat-nikmat itu dari selain Allah. Ada kalanya engkau lihat nikmat-nikmat Tuhan itu dari selain Tuhan. Dan ada kalanya engkau memperkecilkan nikmat-nikmat itu. Lalu engkau memberikan pandanganmu kepada manusia untuk mendapatkan bantuannya. Dan ada kalanya engkau letakkan nikmat-nikmat itu pada jalan maksiat terhadapnya. Wahai gulam, engkau perlu kepada warak dalam khalwatmu yang boleh mengeluarkanmu dari melakukan maksiat dan kesalahan. Engkau juga, engkau perlu juga kepada muraqabah yang mengawasi diri yang dapat mengingatkanmu dari hal pandangan Tuhan terhadap dirimu. Engkau sungguh perlu dan tidak ada jalan lain. Adanya ingatan seperti itu dalam khalwatmu. Kemudian engkau juga perlu untuk melawan tuntutan jiwa, hawa nafsu dan syaitan. Kebanyakan orang umum binasa kerana kesalahan-kesalahan yang dilakukannya. Kebanyakan orang yang berzuhud binasa disebabkan hawa nafsunya Kebanyakan para abdal binasa kerana sebab pemikiran liar dan lintasan buruk dalam khalwatnya Dan kebanyakan para siddiqin binasa pada detik-detik masanya terakhir Mereka sungguh yakni sibuk untuk membetulkan hati mereka kerana mereka tidur di pintu kerajaan mereka itu bekerja kuat untuk berdakwah mengajak manusia untuk mengenal Allah Ta'ala. Tidak berhenti mengajak hati. Kata mereka, wahai hati, wahai ruh. Wahai manusia, wahai jin. Wahai orang yang mahukan kerajaan Allah, mari kemari ke pintu kerajaannya. Mari berusaha dengan sepenuh hati kamu, dengan sepenuh takwa kamu, dengan tauhid kamu, dengan makrifat kamu dan warak kamu yang tinggi itu dan dengan kezuhudan kamu dari dunia dan akhirat dan apa sahaja selain dari Tuhan semata inilah kerja mereka Ingatan mereka ialah hanya untuk membetulkan manusia. Dan semangat mereka pula memenuhi langit dan bumi. Dan dari kaki arah hingga ke perut bumi. Muslimin dan muslimat sedang penonton yang Allah sekalian. Tajuk yang tak dibicarakan oleh Syekh Abdul Qadir Jilani ialah berkait dengan syukur kepada Allah. Kita tahu syukur merupakan satu perkara yang diperintahkan oleh Allah. Bahkan dalam ayat-ayat Al-Quran Allah menceritakan dan Allah memerintahkan supaya senantiasa bersyukur sama ada nikmat kecil ataupun nikmat besar. Dan Allah Taala memberi amaran orang-orang yang tidak mau bersyukur pasti akan diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita mengetahui bahawa Syukur ini suatu perkara yang menunjukkan hubungan kita dengan Allah. Bila mana kita tidak bersyukur pada Allah, sebenarnya kita sedang memutuskan hubungan kita dengan Allah. Sehingga seolah-olah antara kita dengan Allah tiada hubungan. Sebagai contoh kalau kita lihat seorang manusia yang berterima kasih pada manusia, dia sentiasa punya hubungan tak kira dengan apa cara sekalipun demikian juga manusia bila dia bersyukur dengan Allah maka dia punya hubungan dengan Allah kalau tidak maka putuslah hubungannya dengan Allah taala maka terbinalah hubungannya dengan makhluk semata-mata Allah nak beritahu kita sebagai seorang hamba-hamba yang kerdil atas muka bumi ini Buat semua nikmat yang kita dapat dan kita peroleh datang daripada Allah Allah taala berfirman, "Wa ma bikum min ni'matihi famin Allah." Apa pun nikmat yang ada pada diri kamu, kecil ke besar ke yang kamu pandang, maka sebenarnya semua ini datang dari Allah. Tuan-tuan sekalian, apakah nikmat Allah ini ada kecil, ada besar? Secara umumnya, semua nikmat Allah itu besar. Cuma dalam waktu kita rasa tak perlu, kita rasa kecil. Bila mana kita rasa perlu, kita rasa besar. Contoh contoh duit RM1. Duit RM1 bila tuan-tuan kaya memang rasa tak perlu makan nampak nikmat ni kecil. Kalau orang bagi kita pun tak berapa hargai. Tapi kemarin mana kita tak ada duit langsung. Langsung tak ada duit. Apakah kita rasa RM1 tu kecil? Dia jadi besar. Air segelas. Air masak segelas. Nampak nikmat ni besar ke kecil? Kecil. Kenapa kecil? Sebab kita tidak perlukan waktu itu. Tetapi waktu kita benar-benar haus. Waktu kita benar-benar dahaga dan tidak ada air melainkan secawan ini. Kita sanggup tukar dengan kerajaan kita. Kita sanggup tukar dengan apa pun yang kita miliki. Harun Nur Rashid. Ketika mana dia meminta nasihat daripada para ulama. Seorang datang mengunjunginya dan memberi nasihat kepadanya. Dia kata, Wahai Amirul Mukminin sekiranya kamu tersesat di padang pasir dengan panas terik dengan dahaga tiba-tiba kamu bertemu dengan seorang yang membawa air lalu kamu minta air tersebut daripadanya tetapi dia tidak mau memberinya percuma berapakah harga yang kamu ingin bayar untuk segelas airnya Maka jawab Harun Rashid akan kubayar dengan separuh kerajaan aku. Separuh pemerintahan aku. Kemudian sesudah kamu minum air maka kamu tak boleh kencing. Dia pula yang ada ubat yang boleh menyebabkan kamu kencing. Berapakah harga yang kau nak bayar ubat tu? Maka jawab Harun Rashid separuh lagi kerajaan aku. Lalu kata ulama ini bererti nilai kerajaan kamu cumalah segelas air dan cumalah kencing yang kamu nak keluarkan tetapi apa dia punya moral kisah ini untuk beritahu pada kita nikmat semua nikmat Allah itu besar orang yang tak ada anak bagi dia nikmat ada anak itu besar orang yang ada anak tak terasa sebab dia dah ada ya bagaimana persepsi Hakikat sebenar nikmat ini semua besar sebab dia datang dari Allah. Kerana itu Allah Taala murka bila kita tak bersyukur. Sebab semuanya besar sebenarnya nikmat. Besarnya kerana dia datang dari Allah. Contoh kita ambil contoh <coughs> analogi mudah. Kalau raja yang beri hadiah sekecil mana pun hadiah dia besar. Dan kita akan duk war-wakan, ni tuanku sultan beri benda tu beri benda ni. Saya ingat dulu seorang daripada guru kami dalam bidang usul fiqh, Profesor Dr. Salah. Waktu mana saya berada di kuliah beliau dan beliau suruh saya bercakap sebagai wakil pelajar Malaysia waktu itu. Dan saya bercakap dan selepas habis program maka beliau mendekati saya dan memberikan kepada saya hadiah gula-gula. Tentang nadia gula-gula saya pun bukan jadi makan gula-gula. Tapi kalau datang daripada orang kita hormati, dia jadi besar. Orang tengok pun, dia ni dapat. Profesor bagi ni. Bayangkan kalau begitu nilai seorang yang pandang mulia, hebat pemberiannya walaupun gula-gula, apatah lagi Allah tak ada. Sebab itu kita perlu membuka minda kita, mengubah persepsi. Semua nikmat Allah itu besar. Bila semua nikmat Allah tu besar, bagaimana cara kita membayarnya? Allah tak minta bayar banyak. Allah minta kita bayar dengan bersyukur pada Allah. Kata Nabi Allah Daud AS, Ya Allah, nikmatmu tak sempat aku nak bersyukur. Kali sering kali datang, datang dan datang dan datang. Dia datang lagi, dia datang lagi. Lalu kata Allah, Wai Daud, cukuplah syukurmu itu sebagai satu cara untuk kamu Memulihkan aku. Cukup. Kata syukur ini pun payah. Kerana itu Allah sebut dalam Quran. Wa qalilum min ibadiyah Hanya sedikit hamba ku yang bersyukur. Ada seorang lelaki dia tawaf Allah dan dia berdoa. Allahumma ja'anni minal qalil. Allahumma ja'anni minal qalil. Ya Allah jadikan aku di kalangan orang sedikit. Jadikan aku di kalangan orang yang sedikit. Lalu Umar Khattab bertanya kepadanya, apa maksud kamu orang yang sedikit? Maka jawab lelaki ini wahai Amirul Mukminin, tidakkah kamu mendengar firman Allah Taala wa qalilum min ibadi syukur" Hanya sedikit hamba-ku yang bersyukur. Karena itu Al Imam Al Hasan Basri berkata, Inna Allaha la yumatti'u bin ni'mah ma fa idza lam yushkar 'alayha qallabaha 'adzaban Allah akan memberi nikmat apa sahaja yang Allah inginkan. Sekiranya tidak disyukuri nikmat tersebut, Allah akan tukar nikmat itu menjadi azab. Kita ingat bila nikmat kita tak syukur, dia jadi azab. Seorang yang dihidangkan makanan, tak bersyukur dengan nikmat makanan, dia akan bertukar azab. Seorang yang diberi duit, dia tak bersyukur dengan jumlah duit yang dia dapat, maka dia akan diazab oleh Allah. Ini disebut oleh Allah dalam Quran la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la syadid kalau kamu bersyukur maka akan ku tambah nikmat tetapi kalau kamu kufur maka azabku amatlah amatlah pedih sebab itu kata Umar bin, bin Abdul Aziz rahmatullahi alaihi qaidun ni'am bisyukr ikat nikmat-nikmat yang kamu ada dengan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala Al Imam Asy-Sya'bi Al rahmatullahi alaihi berkata syukur itu ialah separuh daripada iman. Manakala yakin ialah seluruh iman. Jadi kalau kita bawa kata-kata ulama tentang syukur terlalu besar, terlalu banyak. Tetapi apa yang penting untuk kita ketahui kewajiban kita untuk yang pertama bersyukur atas segala nikmat Allah. Yang kedua, meyakini bahawa semua nikmat itu datang daripada Allah SWT. Wajib bersyukur. Wajib meyakini semua nikmat datang dari Allah. Dan yang ketiga, tidak menggunakan nikmat dalam perkara maksiat pada Allah. Dan yang keempat, menggunakan nikmat bagi menjadikan manusia mengenali Allah. Tuan-tuan, bila kita ada kita tak ajar manusia kenal Allah. Kita cuma menyuruh manusia mengenal kita... Maka ini kerosakan pada syukur. Ambil satu kisah. Seorang lelaki yang terkenal. Kalau kita baca dalam... Surah Al-Buruj. Seorang budak yang beriman. Yang mampu menyembuhkan penyakit-penyakit orang ramai. Dalam peristiwa yang dikenali sebagai Ashabul-Ukhdud. Iaitu parik-parik yang digali, yang diletakkan api untuk membakar orang beriman. Ada seorang budak. Budak ini asal dipilih untuk belajar sihir. Tetapi dia tak diberi hidayah oleh Allah untuk belajar dengan salah seorang daripada pengikut Nabi Isa alaihissalam Sehingga dia beriman pada Allah. Dan meninggalkan sihir. Sehinggalah berlaku kejadian yang aneh padanya secara ringkas. Sebab kita nak ambil syahid di mana budak ni menyembuhkan penyakit. Sehingga menteri kabinet datang nak berobat dengan dia. Seorang menteri yang buta. Dan dia sembuh. Tapi apa kata budak ini? Yang menyembuhkan ini bukan bukan aku tapi Allah. Maukah kamu beriman pada Allah? Maka dengan itu Allah akan sembuhkan. Akhirnya raja ini pun beriman. Dan dia disembuhkan. Lihat bagaimana budak ini kemasyhuran nikmat yang Allah beri pada dia untuk ajak manusia kenal Allah. Bila Allah berikan nikmat paling besar pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manusia terbaik di dunia. Manusia teragung. Segala-galanya. Tidak ada yang lebih mulia mengatasi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kan dengan seluruh makhluk Allah. Sebab itu baginda sallallahu alaihi wasallam itu mulia alal i'tlaq secara mutlak. Tetapi kita lihat bagaimana nikmat yang Allah beri pada Nabi SAW menjadikan baginda menjadikan mengajak manusia kena Allah. Padahal untuk Rasulullah dah okey. Nabi dah selamat, dah dijamin syurga. Tetapi begitu Allah nak tunjuk sifat para Nabi. Khususnya kepada baginda SAW. Dengan nikmat yang Allah berikan maka dia ajak seluruh manusia mensyukuri Allah, beriman pada Allah. Walau apa pun yang perlu dibayar wala apa pun yang berlaku kepadanya. Sebab ini tanda orang bersyukur pada Allah. Jadi bila kita sebut tentang syukur pada Allah bukan sekadar kita wajib bersyukur bukan sekadar kita wajib mengakui semua nikmat daripada Allah taala. Kita tidak menggunakan nikmat dalam melakukan maksiat dan kita menggunakan nikmat tadi bagi mengajak manusia kenal Allah. Kalau seorang kita kaya tuan-tuan, orang kata, "Man, kaya kau sekarang." Dah jadi korporat. Apa kata kita? Kalau kita orang bersyukur kita berkata semua ini datang dari Allah. Bila baik hubungan kita dengan Allah, lihat dengan mudah Allah kayakan kita. Jadi orang ni yang dengar kita cakap macam tu, mereka juga ingin kenal Allah. Tapi kalau kita kata saya kaya kerana saya main saham, maka orang pun nak kena saham, bukan nak kenal Allah. Saya kaya sebab saya ada buat itu, buat ini. Maka orang pun nak buat itu dan ini macam kita tunjuk. Tapi apakah kita kenalkan mereka kepada Allah? Tidak. Maka sebab itu bila orang nampak kelebihan kita, cepat-cepatlah kembali kepada Allah. Saya nampak awak sihat tubuh badan ni. Lalu kita kata ini semua datang dari Allah. Bila kita niat untuk gunakan kesihatan, beribadat pada Allah. insya Allah Allah jaga kesihatan. Ini tak. Ini kenapa sihat? Saya makan jus ni. Ini jus ni. Jus ni lah saya makan, sihat. Tengok kelebihan dia, bila makan jus ni, dia punya sihat sampai tujuh keturunan. Oh, orang pun cari jus tu. Jadi rugi dia, waktu dia berada pada kemuncak nikmat emak dia, dia tak ajak manusia kenal Allah. Tapi dia duk promo perkara-perkara duniawi. Akhirnya manusia sesak juga. Sepatutnya peluang tadi boleh dia ajak manusia kenal Allah. Anak-anak dia semua cerdik, best student. Lalu orang tanya, anak bijak belaka. Jadi kenapa? Oh, saya pakai ni, boost A ni. Ni satu produk, bila makan, otak pun jadi bijak. Otak jadi hutang belantara terus. Menyimpan segala ini. Makin ini bukan cara bersyukur. Dengan orang bersyukur pada kata, macam mana anak-anak boleh bijak belaka? Belajar tak tidur, duduknya bagus, bajingnya, sekian. Kita kata ini semua datang dari Allah. Allah beri nikmat ni pada saya. Saya bersyukur pada Allah. Allah mudahkan saya didik anak-anak saya. Barangkali saya dengar apa yang disebut oleh guru. Bila kita dekat dengan Allah, maka Allah mudahkan urusan kita. Kita dekat dengan Allah. Kita lihat bagaimana orang pun nampak Allah. Tetapi kalau sekiranya kita bila saja kita dapat kemuliaan-kemuliaan lalu kita pun tunjuk pada manusia jalan kesesatan, bukan kita bersyukur. Kemudian kata Syekh, di manakah syukur kamu sebenar sedangkan kamu mengecapi nikmat Allah setiap masa? Setiap masa, tuan-tuan sekalian. Lalu kata beliau, why orang yang menganggap nikmat itu datang selain dari Allah? Ada penyakit-penyakit bila mula menganggap nikmat ini bukan datang dari Allah. Datang daripada usaha empat kerat. Datang kerana fulan bin fulan. Datang kerana jawatan. Datang kerana sebab itu, sebab ini. Maka apa jadi pada orang ni? Maka sibuk dia memberi pandangannya pada manusia. Maka sibuk juga dia melakukan maksiat dengan nikmat Allah SWT. Habis. Bila kita mula melihat nikmat itu datang dari manusia, bukan dari Allah. Buat maksiat jauh lebih mudah. Tetapi kalau kita melihat nikmat itu datang dari Allah bukan dari manusia, buat tak baik itu jauh lebih mudah. Kan itu kita tengok kita, masa apa. Kalau cenderung kita buat maksiat, berarti kita sebenarnya melihat nikmat itu dari manusia. Tapi kalau kita cenderung taat, berarti kita melihat nikmat itu datang daripada Allah Ta'ala. Kemudian kata Syam Dukadi, Wahai gulam, kamu perlu warak ke mana khalwat kamu, yang boleh menyelamatkan kamu daripada maksiat dan kesalahan. Tuan-tuan, waktu kita bersama dengan orang, mudah untuk kita taat Allah. Tapi waktu kita bersendirian, mampu atau tidak. Maka kita pula ada sifat warak. Warak tadi, walau kita sendirian, kita tak akan melakukan perkara yang bercanggah dengan perintah Allah. Sebab apa penting? Sebab itu tanda syukur. Dan kata Syekh lagi, kamu perlu kepada muraqabatullah. Apa itu muraqabatullah? sentiasa melihat pandangan Allah. Tentu kita ni sibuk dengan pandangan manusia. Bila sibuk dengan pandangan manusia, kita nak orang tu like kita, orang tu puji kita, orang tu sanjung kita. Maka kita sentiasa buat dalam keadaan resah. Innal insana khuliqa halua. Manusia itu sentiasa berada dalam keadaan resah. Sebab itu perlu kita muraqabatullah dan setiap ketika. Maka untuk mendapat murah Allah yang pertama, lawang hawa nafsu. Lawang kehendak diri. Lawang syaitan. Bila kita mampu lawang syaitan, lawang hawa nafsu, lawang kehendak sendiri, maka murah Kabatullah pun wujud. Kemudian kata Syih Abdul Qadir lagi, kebanyakan orang binasa dengan sebab tertentu. Sebab kita lihat sebab-sebab kebinasaan. Bagi orang umum macam kita tuan-tuan sekalian, setiap dosa-dosa kita membinasakan kita. Bagi orang awam macam kita. Bagi ahli zuhud, dibinasakan sebab hawa nafsu. Maksudnya apa? Zuhud ni dia meninggalkan perkara yang haram. Tapi hawa nafsu datang terus mendesak, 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 mendesak. Akhirnya dia boleh kalah. Dan bagi para wali abdal, abdal yang ni sekelompok Orang yang mencapai tahap tertinggi dalam ilmu kesufian. Ulama, wali. Wali Abdal. Mereka juga ada benda yang merosakkannya. Yang merosakkannya bila pemikiran liar dan lintasan hati. Tuan-tuan sekalian. Kita kalau tengok pokok. Setiap pokok ni ada serangga perosaknya. Siap. Bukan kita tengok setiap benda. Dia ada perosak dia. Lalak ke ataupun serangga-serangga yang tertentu. Maka kita perlu merawatnya, mencari obat yang sesuai mengatasinya. Kalau orang zuhud, Awam nafsu ni. Kalau kita orang awam, dosa-dosa kita banyak. Pada para wali abda, overthinking dia. Bila dia berfikir, mengikuri apa yang difikirkan. Maka merosakkan. Dan para sidikin pula, yang boleh merosakkannya ialah kesudahan dia. Sebab itu kata Nabi SAW Al-Ibrat bil khawatim Nilai seseorang bagaimana sudahnya Karena itu Nabi berdoa Ya muqallibal kulub Thabit kalbi ala dinik Wahai Tuhan yang membolak balikkan hati Tetapkan hatiku dalam ketaatan padamu Sebab kalau pun kita dah sampai tahap tu tinggi Siddiq Boleh tak Allah ubah? Boleh jadi jangan rasa selesa di pintu kerajaan Allah. Oh saya dah wali jangan. Hatta para Nabi pun tidak selesa walau dalam darjat kenabian. Bukan mereka berdoa, wahai Tuhan yang membolak balikkan hati, tetapkan hati kami dalam agamamu, dalam ketaatan padamu. Maka, merasa selesa kedudukan di sisi Allah juga bahaya. Kemudian kata Syekh lagi. Orang-orang yang sebenar dalam mujahadah dan dalam muraqabahnya. Mereka ini syurul, syurul yang ini sibuk. Untuk betulkan hati. Sebab mereka akan berada dekat dengan Allah SWT. Tuan-tuan, kalau kita dekat dengan raja, kita sentiasa jaga pakaian kita. Dekat dengan raja, songkoknya, sampingnya, bus jeketnya, atau pakaian itu, pakaian ini. Kita memang nampak keduk-kedak ni. Sebab kita sentiasa berada pada pintu raja. Kena handsome selalu, lawa selalu. Itu orang yang mengindahkan zoi. Orang-orang yang dekat dengan Allah, bila tahu dekat dengan Allah dia sentiasa menjaga hatinya. Jangan Allah memandang hatinya dalam keadaan dia berpaling daripada Allah Taala. Dan mereka ini kuat berdakwah mengajak manusia, Kena Allah. Tak kira pagi, tak kira petang. Tak kira mereka ada muk ke, tak ada muk ke, sihat ke sakit, mereka sentiasa mengajak manusia kepada Allah orang larang ke orang halang ke mereka tak peduli mereka nak ajak manusia pada jalan Allah taala sebab bila Allah berikan kepada mereka amanah ilmu maka itu amanah yang paling tertinggi yang tidak ada seorang pun yang mampu menyekat. yang tidak ada pun suasana yang mampu menghalangnya malas dia ke sakit dia ke muk tak berpelok ke semua dilawang dan dilanggar kerana mereka sentiasa mengajak manusia kepada Allah taala dan mereka akan berkata, wahai hati, wahai roh. Yang untuk diri mereka sendiri. Wahai manusia, wahai jin. Wahai orang yang mau dekat dengan Allah. Datang ke sini. Kami nak tunjukkan jalan dan cara ini. Mari kita berusaha sepenuh hati kita. Untuk memenuhkan takwa kita. Tauhid kita, makrifat kita, warak kita, zuhud kita. Dan untuk kita mengenal Allah Ta'ala semata. Inilah kerja mereka, kata Syekh Abdul Qadir. Kerja mereka. Kerja mereka sentiasa nak betulkan manusia. Mereka ini punya semangat penuh langit, penuh bumi. Bahkan dari kaki arash Allah hingga perut bumi. Semangat mereka tidak pernah pudar untuk mengajak manusia buat baik. Tak kira kat mana pun. Nabi SAW dihalang kat Mekah. Nabi berdakwah kat Ta'if. Dihalang Ta'if. Nabi berdakwah lagi sampai ke Madinah. Tidak ada orang yang boleh menyekat kebaikan yang nak disampaikan. Seorang so, bila benar hatinya dengan Allah, maka dia akan sentiasa sibuk mengajak manusia mengenal Allah. Walau apa juga keadaan. Jumpa dia, dia akan kenalkan Allah. Macam tuan-tuan tengoklah seorang tu kalau dia sibuk jual insurans. Dia jumpa orang, dia offer insurans. Dia jumpa orang, dia offer insurans. Orang sibuk dengan travel misalnya. Dia jumpa orang, dia sibuk tanya, nak travel tak? Nak travel tak? Setiap orang, dia akan disibukkan dengan pekerjaannya. Kerjaannya. Yang jenis jawab, jumpa dia tanya, nak nak beli obat? Nak beli obat? Walaupun kita buka tajuk, tajuk yang dicelung beli obat. Dan bagi orang yang dekat dengan Allah. Duduk keadaan mana pun diajak manusia dekat dengan Allah. Kena Allah. Mentaati Allah. Dia duduk dengan menteri, dia duduk dengan pengarah, dia duduk dengan orang kaya, dia duduk orang miskin, dia duduk dengan orang susah, dia duduk dengan orang sakit. Dia akan ajak manusia kena Allah. Inilah dia syurun kesibukannya dan inilah di kesufian yang sebenar dan inilah tanda seorang itu benar-benar bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu tuan-tuan sekalian dia balik nikmat-nikmat sekeliling kita nikmat-nikmat yang pernah ada bersama kita dan dihilang dan nikmat yang masih ada dan nikmat yang kita masih menunggu-nunggu maka sambutlah semua itu dengan bersyukur pada Allah letakkan satu bekas untuk datang semua nikmat ini sebagai hidangan untuk kita menikmatinya bekas itu namanya syukur maka sentiasa berkata Alhamdulillah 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 kerana ia merupakan ungkapan yang memenuhi dunia ini yang memberatkan timbangan Allah Subhanahu Wa Taala. sebab itu jangan lidah berhenti menyebut Alhamdulillah walau sekecil-kecil nikmat pada pandangan kita kerana sekecil-kecil nikmat itu akan menjadi besar dengan menyebut Alhamdulillah dan jangan kita kufur pada Allah walau sekecil-kecil nikmat kerana kufur pada nikmat Allah itu akan membawa kepada azab bertukar menjadi azab wallahu a'la wa bisawab assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh